Hello, ma'am. Masih video sedih. Ina online lagi trimmer melalui aku suka punya apa, dari sam suka punya apa kita makta. Aduk unboxing kau begini, ma'am tu yang view. Yang kau ma'am jiamu, fabra fatabra itu. Aduk ma'am suka tu punya agani. Pose yang kau oke, yangmu dengan sih terlebih ni. Ini pose. BPL company ini 2 years warranty lagi. Sini box se, yang box se. Saya yang box se. Kimbui yang ni. Reliance Retail lagi ni marketed by Reliance Retail Limited. Makon jauh isi. ये ड्रेसर या कोम जाओ रहे, टीनिंग ब्रास में जाओ रहे, पावर कोट जाओ रहे, बॉटम कवर में जाओ रहे, एजेस्टेबल कोम में जाओ रहे, ट्रिमर माके इसी का एमआरपी लाइस है एक्सक्लूसिव एमआरपी से 1299 नी ये क्या नेता हम लोग इसी के saya utang tu kan, si sini pot se, kami kata orang ye, semaya lupa ni pot se, sini, yang pot se, semaya ni, tu esina trimmer ni, esina mai brush macam, se trimmer, se trimmer ni. Sina kom ni, jadi asalnya magi, charging ni, asalnya sekarang, sikit, magi extra macam apa ni, sih. Mayam tu tuh yang kanan mangi yang kanan kita nak yang kanan apa ni sih se? Hei, kerana ngang bahai je sih se. Maki mama tu ini sih ka juga iba. Hei, na online deh pasal sabu mama semai. Mayam kenapa? Asih ka ini sih na 1299 ni. Aduh, hei na layar na 349. Delivery charge out deh. Free delivery ni. Aduh, ka ini sih na instant delivery tu lawu ni. 1299 से इन इंस्टेंट डिलीवरी से 349 डॉलर लोरी अतो अम्मा की डिलीवरी से 3 आवर्स में उनका डिलीवरी होए होए माइस इंस्टेंट नहीं बा अतो विदिन 3 आवर्स से डिलीवरी होए अतो तो कि मैंने कहाँ नहीं बनी पोसे मैं आम जी हूँ 2 इयर्स की वारंटी चले 349 डा माँ किसे क्या हम डिस्काउंट होए ना जो ऐसी नहीं Mayam so iya mu Reliance Retail lagi maki kerana dah online dah posting saya, pasal nak home lah panggung ni, mayam so tu kalau lagi berjaya agan ni, posting jaga mayam.